Pagi ini kita menjalankan operasi untuk melupuskan eksibit-eksibit jabatan. Polis Terengganu melupuskan pelbagai jenis dadah bernilai RM158,426 membabitkan 1,098 kertas siasatan bagi tempoh 16 tahun sejak 2002 di lapang sasar Lembah Bidong Setiu hari ini. Timbalan Ketua Polis Terengganu, Datuk Alauddin Abdul Majid berkata, pelupusan siri kedua yang dijalankan itu membabitkan dadah antaranya heroin, pil kuda, ganja, Erimin 5, daun ketum, air ketum dan ubat batuk. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas program pelupusan barang kes narkotik Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik di Setiu hari ini. Alauddin berkata, seramai 8,625 orang ditangkap di seluruh negeri, membabitkan 7,019 kes berkaitan dadah sejak Januari lalu hingga 21 November tahun ini berbanding 9,546 tangkapan dengan 8,011 kes tahun sebelumnya. Pagi ini adalah siri pelupusan yang kedua yang kita telah jalankan pada pagi ini. Dan keseluruhan kertas siasatan adalah sebanyak